Hai korang, join ikut I unboxing gift dari Scotch-Brite. Thank you Scotch-Brite. Jom kita unboxing. Cantiknya sponge Scotch-Brite Scrub Dots yang terbaru. Scrub Dots Heavy Duty ni sesuai untuk pekakas stainless steel dan cast iron. Scrub Dot Non-Scratch ni pula sesuai untuk non-stick pan dan plasticware. Wow, siap dapat ceramic baking dish lagi tau. Bolehlah buat lasagna untuk Ajda dan Nolan. Hari ni I nak masak kuih tiaw goreng. Kuih tiaw goreng siap. Tapi tengoklah tu, ada kesan melekat pada kuali. Ada kerak degil, kesan melekat dah hangus. Tapi I tak risau pun, sebab I ada Scotch-Brite Scrub Dots. Berkesan untuk menyental kesan melekat dan hangus pada kuali, senang dibersihkan dan sisa makanan tak melekat. Pantas menyental, cing, mestilah kuali I. Yang penting, antibakteria dan anti bau. Yang mengandungi 500 dots untuk menyental kotoran degil. I nak buat giveaway untuk 10 pemenang bertuah. Simple sangat, korang just jawab soalan ni. Good luck!